Masalah kekurangan kemudahan pendidikan di Tabika, Tasker Kemas akan dibangkitkan dalam sidang parlimen akan datang, kata Ahli Parlimen Tawau, Lo Sufui. Lo berkata pihaknya sentiasa memberi perhatian terhadap pendidikan di daerah Tawau, terutamanya di peringkat seawal kanak-kanak lagi. Perhatian ini sangat penting kerana kanak-kanak adalah modal insan yang bakal memimpin negara pada masa akan datang. Pembentukan kanak-kanak perlu dilakukan menerusi pembelajaran formal di sekolah supaya mereka mudah melangkah ke alam sekolah rendah. Menurut Low, isu keciciran kanak-kanak dalam mendapatkan pendidikan awal juga turut diberikan perhatian khususnya yang tinggal di kawasan pendalaman. Pihaknya juga mendapat maklumat bahawa ada kanak-kanak tempatan yang tidak mendapat pendidikan awal kerana masalah kemiskinan keluarga mereka. Sementara itu, Pegawai Kemas Tawau, Muhammad Yusli Nasir berkata, masalah kanak-kanak tercicir mendapat pendidikan awal biasanya berlaku di kawasan pendalaman sahaja. Bagaimanapun, beliau yakin masalah ini dapat diselesaikan secara berperingkat melalui inisiatif dan peruntukan pendidikan yang diberikan oleh kerajaan. Haji Cik, alam mana?